ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله خير نبي اصطفى رحمة للعالمين أرسله صلى الله وسلم وبارك عليه وزاده فضلا وتشريفا وتكريما كثيرا. أما بعد يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم. إذا جمعت برحمة الله sekalian, Allah Taala berfirman di awal surah Al-Asr, wahai sekalian manusia, takutilah Tuhan yang menciptakan kamu, kerana sesungguhnya goncangan dan getaran yang akan berlaku pada hari kiamat adalah peristiwa yang amat dahsyat. Ini semua yang dilakukan Allah sekalian. Seperti biasa, saya akan membincangkan di atas mimbar ini tentang peraturan dan undang-undang yang Allah telah tentukan dan tetapkan dalam kehidupan manusia yang berkaitan dengan diri manusia itu sendiri dan hubungan antara satu sama lain di kalangan mereka. Undang-undang diamalkan dan diistilahkan oleh Allah dalam Al-Quran sebagai sunnatullah. وَلَنْ تَجِدَ لِسُنَّةِ اللَّهِ تَحْوِيلًا وَلَنْ تَجِدَ لِسُنَّةِ اللَّهِ تَبْدِيلًا. Kamu tidak akan sekali-kali mendapati bagi peraturan yang telah Allah tetapkan ini perubahan. Dan kamu tidak akan sekali-kali berjumpai sebarang pertukaran bagi undang-undang yang telah Allah tetapkan sejak manusia pertama kita dan sehingga daripada hari kiamat. Di antara undang-undang dan lumrah kehidupan yang telah ditetapkan oleh Allah Azza wa Jalla, suatu ketetapan yang amat penting untuk kita pahami, yaitu ketetapan yang berbunyi al-insan ibnu tarbiyah. Al-insan ibnu tarbiyah yang bermaksud pribadi seseorang manusia adalah dibentuk oleh dasar belakang pendidikan. Pribadi seseorang manusia adalah dibentuk oleh dasar belakang pendidikan. Bagaimana pribadi seseorang baik atau buruk adalah berdasarkan dan bergantung pada bagaimana dia dididik pada waktu kecil. Oleh itu kita melihat bahawa generasi yang berjaya memimpin sejarah dunia pada suatu ketika dulu di kalangan umat Islam, mereka adalah generasi yang terdidik dengan didikan Islam yang sebenar, didikan takut kepada Allah, didikan keimanan itu. Dan kita lihat bagaimana apabila Allah Taala menyebut kemuliaan Islam daripada suatu generasi, kerana latar belakang generasi pendidikan generasi itu adalah pendidikan yang lemah dan tidak bergoncangkan keimanan. Tidak menanggung berat masalah soal agama dan takut kepada Allah Subhanahu wa Taala. Al-Quran Al-Karim menegaskan dalam logika yang penting. Dengan begitu jelas di dalam surah Al-Masih ayat 78 Allah Taala berfirman, "Wallahu akhrajakum min butunikum ummahatikum la ta'lamuna shay'an wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida la'allakum tashkurun." Dan Allah telah menjelaskan kamu semua daripada terus ibu-ibu kamu dalam keadaan kamu tidak mengetahui sedikit
apapun penuh dengan kejadian. Dan Allah telah menjanjikan untuk kamu semua pendengaran dan penglihatan dan akal pikiran, hati perasaan. Mudah-mudahan kamu bersyukur. Jadi rangkaian ini telah didekatkan. Allah Ta'ala telah mendekatkan dengan jelas dan hakikat ini semua diterima oleh semua manusia. Bahwa manusia ketika dilahirkan seperti selesai kayu putih, tidak memiliki apa-apa, tidak memiliki bahasa, perasaan masih lagi tidak matang, akal masih lagi dalam pembentukan peringkat awal, tidak boleh membedakan yang mana yang memberi manfaat dan membuatkan, yang mana yang baik dan buruk. Baik yang masih kecil yang baru keluar dari perut ibunya, tidak tahu berbahasa apa pun, tidak ada sifat baik atau buruk, tidak boleh membedakan yang mana memberi manfaat dan membuatkan, tidak mempunyai sedikit ilmu pun. Lalu Allah telah menjanjikan dalam diri bayi ini kemampuan untuk mempunyai ilmu dan menjadi seorang yang sangat hebat dan luar biasa melalui penciptaan pendengaran, penglihatan dan akal pikiran. Jadi manusia adalah berdasarkan latar-latar pendidikan. Kalau manusia itu dididik dengan baik, diberi ilmu yang secukupnya, maka dia akan menjadi seorang manusia yang berguna, seorang hamba Allah yang memahami juga kehidupan. Tetapi sebaliknya jika dia diabaikan dari kecil, tidak diberikan didikan yang sempurna, yang mungkin diabaikan daripada segala sudut, hanya diberi makan dan minum sahaja, maka dia tidak akan menjadi seorang manusia yang berguna dan mungkin menjadi sampah masyarakat dan membuatkan masyarakat dan negara. Sebahagian orang mengatakan atau berpendapat bahawa seorang bayi itu adalah seperti tepung yang diuji. Ikut tugas yang diuji bagaimana bahawa itu Allah maka tidak ikut tepung yang dicampur dengan air yang garam belum dikorupsi. Maka tepung itu ikutlah secara uji bagaimana bentuk macam mana pun dia akan ikut. Ada juga pendapat yang mengatakan bahawa sebenarnya masalah adalah masalah ibadah. Ada anak yang dididik dalam suasana keimanan. Ibu bapanya seorang yang belajar dalam rumah Allah. Ibu bapanya seorang yang bergerak dalam agama. Tetapi anak-anak ini dikejutkan apabila besar kelak mereka menjadi orang yang tidak berakhlak, orang yang menjadi beban kepada masyarakat. Ada juga sebaliknya, ada di kalangan anak-anak yang dilahirkan dalam keadaan jiwa mereka tidak berat, masalah pola dan sebagainya, tinggal pola. Ibu bapa yang berada mengejar kebenaran. Tiba-tiba Allah memberi hidayah kepada anak ini. Akhirnya dia menjadi orang yang sangat dekat dengan Allah, mengambil berat tentang agama, mengambil berat tentang masalah akhirat. Jadi pendapat itu mengatakan bahawa sebenarnya pendidikan bukanlah faktor utama, tetapi ia adalah masalah hidayah. Sekiranya Allah mengendaki hidayah bagi seseorang, maka walaupun dia dilahirkan dalam suasana pendidikan yang amat teruk, tapi ia akan menjadi seorang insan yang berguna dan mendapat hidayah daripada Allah. Sekiranya Allah telah tidak mentakdirkan hidayah untuknya dan menyesatkannya, walaupun dia dilahirkan dalam keluarga yang bertakwa, akhirnya dia akan menjadi insan yang menjadi masalah dalam masyarakat. Jadi mana yang betul? Adakah pendapat pertama atau pendapat yang kedua? Kembali kita kepada sunnatullah yang disebutkan pada awal khutbah tadi, bahawa manusia, pribadi seseorang manusia adalah berdasarkan latar belakang pendidikan. Kalau kita perhatikan pendapat yang kedua yang mengatakan
Ada di kalangan anak yang walaupun dilahirkan dalam keluarga yang tidak beriman, tetapi akhirnya dia menjadi orang yang beriman dan orang yang berguna untuk masyarakat. Tapi sebenarnya dia mesti kalau dikumpulkan keadaan seperti ini, maka kita akan menghadapi tidak banyak. Dalam lima masuk, ataupun tidak sampai orang-orang yang dilahirkan dalam suasana keluarga yang tak beriman, tiba-tiba Allah memberikan kepada yang akhir. Itu akhirnya dia menjadi orang yang beriman dan bertakwa. Dan kalau kita melihat realiti kebanyakan anak-anak adalah bagaimana dia. Biasanya apabila kita melihat anak-anak yang berketerampilan, mempunyai sifat yang tinggi, ilmu yang tinggi, minat untuk belajar yang tinggi, maka apabila kita melihat sebab utama ialah suasana keluarga yang berjiwa dengan baik. Akhlak keluarga yang baik, maka itulah dia menjadi seorang yang berguna dan tidak baik. Jadi kesimpulannya dalam masa yang sama kita juga perhatikan bahawa bukan yang mudah untuk mendidik seseorang bayi atau seorang anak kecil sehingga menjadi seorang insan yang berguna. Biasanya Allah Taala telah mentakdirkan umur manusia ketika zaman sejarah adalah satu jangka masa yang agak panjang berbanding dengan umur binatang. Bagi contoh kucing misalnya, biasanya kucing umurnya 7 tahun. Jadi kita tengok zaman kanak-kanak ada seekor dalam 2-3 bulan. Hanya memang tak teratur daripada seluruh umur. Tetapi manusia zaman kanak-kanak mengambil 5 hingga 6 tahun. Jika dibandingkan dengan ukuran kehidupan umur dalam 60-70 tahun, maka zaman kanak-kanak mengambil 20% daripada umur seorang manusia. Jadi Allah telah menjanjikan umur kanak-kanak panjang. Kenapa? Kerana perlu dibentuk dengan baik. Binatang tak perlu untuk dibentuk dengan baik. Allah akan diciptakan dia dalam keadaan yang lebih cepat menjadi dewasa. Adapun manusia, maka Allah telah mentakdirkan bahawa manusia ini perlu dididik, perlu diajar dengan baik, perlu diajar berat pada masa-masa kanak-kanak dan sebenarnya bagaimana yang merupakan dari akhir pertama bahawa 6 tahun yang pertama dalam kehidupan seseorang baik, seorang insan adalah satu yang paling penting dalam kehidupan. Kiranya 6 tahun pertama itu dididik dengan baik, tanamkan perasaan keimanan kepada Allah, keimanan kepada akhirat, maka dia akan menjadi suatu asas yang kokoh dan kuat dan akan menjadi manusia yang baik dan akan terus dididik pada masa-masa yang seterusnya. Tetapi bila 6 tahun yang pertama dia tak baik kan? Baik pada 6 tahun yang pertama tidak diajukan atas agama. Dia hidup dalam suasana dakwah dan mereka dan dalam suasana maksiat. Maka baik ini berada dalam keadaan bahaya. Bila dia besar tidak mudah berpengaruh dengan anak-anak yang luar. Kesimpulannya kembali kepada kaedah dan sunnah yang disebutkan di awal surah. Bagaimana kita dididik, maka begitulah kita. Oleh sebab itu penting bagi seorang ibu atau seorang bapa mengambil berat masalah pendidikan, mengambil berat masalah mengajar anak prinsip-prinsip keagamaan, belajar dari kitab takwa jika mereka masih kecil lagi. Bagaimana sebenarnya soalan yang dimaksudkan pada awal surah tadi? Ada di kalangan anak-anak yang dibesarkan pada keluarga yang beriman. Ibu dan bapa orang yang belajar soal, bahkan saudara berlatih, lalu berhati juga kepada agama. Tiba-tiba anaknya tidak menjadi orang. Jawapannya adalah di sana biasanya ada sebab-sebab yang lain. Contohnya ibu bapanya terlalu sibuk, tidak memberikan masa untuknya. Walaupun ibu bapanya seorang yang bertakwa, tetapi kerana tidak diberi perhatian penuh kepada anak ini, maka dia mendapatkan kekayaan dalam keluarga. Antaranya mungkin seorang bapa ini tak pandai teknik mendidik. Walaupun dia
tidak memahami psikologi bagaimana jadi satu faktor yang mengalami. Jadi ada yang merasa gimana dia lupa memahami tabiat manusia, bagaimana kita kecil, kemudian kita kadang-kadang yang faktor mungkin tabiat dan sifat sendiri yang perlu dikaji dan dipelajari. Jadi kadang-kadang kalau berjumpa dengan seorang yang kurang dalam ilmu pendidikan, tidak belajar bagaimana pendidikan anak-anak yang baik, tidak tahu bagaimana menangani masalah anak-anak yang baik, maka menyebabkan mereka gagal dalam pendidikan anak mereka. Jadi kesimpulannya, iman Allah yang telah disebutkan tadi bahawa dasar kita seorang bukan adalah berdasarkan tentang pendidikannya. Ini adalah sesuatu yang telah ditetapkan dan ditetapkan oleh Allah hampir 90% berlaku dalam kehidupan manusia. Dia ada seorang sahabat yang berlaku itu, kemudian dia memeluk Islam ketika umur 15 tahun. Jika kami belajar sama-sama, lalu dia selalu berkata kepada saya, walaupun Allah memberikan saya, dan saya merasa kemanisan iman dan lepas dia berasakan iman, keimanan dan Allah berikan kepada saya. Tapi oleh sebab saya dididik dan saudara kekurangan, saudara mengharapkan kepada Allah saya sudah kecil dan baik dewasa, berada dalam suasana kekurangan. Walaupun saya telah beriman, tetapi kadang-kadang kekurangan datang juga perkataan kembali zaman dulu. Datang dengan keinginan untuk meminum haram ataupun saya dalam taubat, berjanji dengan diri saya dengan Allah yang akan meminum haram. Tetapi sebab saya kita meminum haram setiap hari, maka perasaan dan gangguan tidak kuat. Datang juga kadang-kadang perasaan untuk buat melakukan sesuatu yang dilakukan oleh Allah. Sebab apa? Sebab itu saya diri. Tetapi saya awal, sebab saya sebab Allah mengirimkan kita. Tetapi saya akan mengukur dengan sekalian yang dikatakan kita tidak menghadapi masalah bagaimana yang terjadi. Itulah betapa pentingnya pendidikan dengan kehidupan manusia. Dan adalah kita mengukur masalah pendidikan itu. Dan dia adalah tugas kita sebagai ibu atau tugas kita sebagai bapa. Dan sekiranya kita sesuai dengan melaksanakan tugas ini, maka jangan menunggu apabila kita besar untuk kita berbakti. Sekiranya kita sesuai dalam masalah pendidikan, maka janganlah menunggu untuk kita mendapat anak-anak yang berbakti yang tengah mendidik kita buat kita bermaksud. Tapi kalau kita sekarang mengenai masalah pendidikan, maka bila kita berkira bahawa Allah Subhanahu wa taala tidak akan mengasihi Allah Subhanahu karena dari kemudian bagaimana kamu laksanakan, maka begitulah kamu akan dibalaskan. Kalau kamu laksanakan kebaikan, maka dia dibalaskan dengan kebaikan. Dan jika kamu laksanakan dengan penuh kesesuaian, kamu akan disesuaikan dan diabaikan. Itulah janji Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah Taala memberi manfaat kepada kita dengan mempelajari satu hakikat dan Allah dengan hari yang mulia ini, yaitu dasar pribadi seseorang insan adalah berdasarkan dasar belakang pendidikan. Belum saya mengakhiri satu perkara yang penting yang perlu saya tekankan ini bahawa tabiat pendidikan itu bukanlah maklumat yang dilemparkan kepada telinga-telinga anak. Kita faham bahawa pendidikan bukanlah maklumat yang dilemparkan di jumlah waktu dan segala. Sebab juga kita melihat profesor yang menjadi ketika gagal di anak. Sedangkan seorang ibu yang ada habis belajar dengan kebenaran saja yang ramai pun disebutkan yang berburu. Sebabnya apa? Walaupun profesor yang pandai dalam pendidikan, tetapi kenapa dia tak berdiri di anak-anaknya? Kerana pendidikan adalah maklumat yang disumbang dalam pendidikan anak. Tapi pendidikan adalah tidak salah. Orang yang tidak cinta dengan solat, maka mustahil dia boleh dididik anak-anaknya sebagai cinta dengan solat. Orang yang malas dalam masjid, maka mustahil dia boleh dididik anak-anaknya belajar dalam masjid. Orang yang tak peduli masalah adat dan halal, maka mustahil dia boleh dididik anak-anaknya dengan masalah perintah dan larangan Allah. Orang yang memakan
punya pendidikan dan tidak balas. Jadi bagaimana anda melihat kita begitu dia laksanakan dan pendidikan adalah memberi contoh dan tauladan bukan manfaat yang disampaikan dan diajarkan. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim. ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم. آمين آمين. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر وأشكره وهو الذي وعد من زيد لمن شكر وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا بربوبيته وإرغاما لمن جحد به وكفر وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صفيه وخليله خير نبي اصطفى صلى الله وسلم وبارك عليه وزاده فضلا وشرفا وتكريما لديه. أما بعد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال النبي عليه الصلاة والسلام كل مولود يولد على الفطرة فأبواه يهودانه أو ينصرانه أو يمجسانه. Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda, setiap anak yang dilahirkan adalah dilahirkan dalam keadaan fitrah, cinta kebaikan dan cinta kepada Allah, cinta dan keimanan. Tetapi kedua keduanya ada bertanggungjawab mendoakan sama ada menjadi Nasrani yang mulia atau mengerti atau menjadi anak beriman. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik 'ala sayyidil anbiya'i wal mursalin wa sallallahu 'ala alihi wa sahbihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi ajma'in. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat والمؤمنين والمؤمنات الأخيار منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات. اللهم إنا نسألك ونتوسل إليك بوجهك الكريم ونسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العظمى أن تحفظ بعنايتك الربانية وبتكوين صالحك الصمدانية عبدك شرف في ذكر الساعة والأمر اللهم أتني الهداية والتوفيق لهم ولأهلهم يا رب العالمين. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اغفر للإسلام وأعز المسلمين. اللهم ردنا والمسلمين إلى دينك ردا جميلا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطيكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.